muda, dia hilang model teladan. Kan begitu, dia hilang kedua. Lalu dia idola dan dewa. Salah hmm. itu. Idola tu idol, kan begitu. Dewa tu, dewi dewata. Tuhan orang-orang Hindu. Itu. Jadi anak-anak kita tidak tahu. Kita kena beritahu. Apabila kita katakan dakwah itu memanggil, dengan peringatan yang baik, bila kita berbahas dengan puja yang baik, bila kita mengembalikan manusia supaya kita dapat menggali ke manusia kepada fitrah. Asal kita kan fitrah. Kan begitu. Lahir macam kain putih. Persekitaran, didikan, kan? Exposure, kawan yang bergaul menyebabkan yang putih itu bertukar menjadi hitam, coklat atau kelabu segala macam begitu. Kita nak bawa balik kepada keputihan. Dakwah, panggilan, seruan, ajakan yang begitu. Next. Selesai, apabila kita lihat, ya, pertama, bila kita melakukan dakwah, sebetulnya sedari ya, kita berlaku ihsan pada orang lain. Belas kesian pada orang lain. Kan begitu kasih sayang dengan orang lain. Ihsan. Ihsan kata, kata Rasulullah, kata hadis Rasul, kita melakukan kebaikan. Dengan cakap, dengan perbuatan, dengan sedekah, dengan ilmu, kan kebaikan pada orang. Bila kita buat itu, walaupun kita tidak nampak Allah, Orang-orang yang punya daya esen yang tinggi apa dipanggil mohsin, ya, yeah? dia tahu bahawa Allah melihat dia. Dia yakin Allah melihat aku. Kiraman Katibin mencatat aku. Malaikat tahu apa yang kulakukan kan begitu? Esan. Bayangkan esan Allah kepada hamba dan makhluk. Dan esan kita pula pada sesama makhluk, sesama insan. Datangnya dakwah. Kalau kita ratakan dari esan Allah kepada insan kan? Pertama, Allah letakkan kita status sebagai hamba. Ya. Al-Quran memberikan asas Wa ma wal masalatul jin wal si insil ilallahi ya'budun. Ya. Kita ini hamba. Tapi hamba bukan bayangkan. hamba ibarat zaman Nabi, zaman sahabat dibeli di pasar, dipanggil pergi, dipanggil datang, disuruh pergi, bukan tu. Apa boleh kita kata kita memiliki jiwa kehambaan? Asasnya ya kita ini orang-orang yang taat, orang yang patuh, orang yang akur, orang yang tunduk. Ya. Apabila kita melakukan solat, kita rokok dan sujud, kan begitu. Kita memiliki jiwa ibadullah dan ibadurrahman, rahman, kan begitu. Kita rokok dan sujud, mendidik hati, mendidik pekerti, mendidik amal, mendidik fikir. Supaya apa pun kita lakukan, gambaran kita yang hakikatnya kita tunduk, kita patuh. Al-Quran kan memberikan hukum, memberikan arahan, memberikan pedoman, memberikan jalan kan begitu. Cuba sesudah bayangkan ya. Cekawala yang hebat bergerak ya, dengan silih ganti yang teratur dan tertib. Semuanya tunduk kepada sunnatullah. Betul tidak? Kita perintah Allah. Ada tak yang mungkin? Tak ada. Kalau bulan mungkin terbit, matahari mungkin terbit, ketelah siang mungkin datang, apa akan jadi pada alam dan kehidupan. Ya. Tetapi sedaya-sedaya dia, -sedaya semuanya teratur, semuanya tertib, semuanya tunduk, semuanya patuh, semuanya taat kepada titah perintah Allah. Yang engkar siapa? Syaitan, Iblis dan selalunya juga manusia. Kan begitu? Tuhan suruh begini, banyak dalihnya. Tuhan suruh begitu, banyak dalihnya. Kan begitu? Jadi esan Allah kepada hamba dan makhluk ini kan supaya dia berjiwa ibadullah. Itu berjiwa hamba mulia. Kalau setiap dari kita ini orang-orang yang ibadullah berjiwa hamba, masya Allah selamat hidup kita. Hidup kita berpedomankan sesuatu yang datang dari Allah kan begitu. Bila Allah mempedoman kita, kita ikut, kita patuh, kita tunduk, kita akur. Setelah Allah kata, jangan minum barak, jangan berzina, jangan buat jahat, jangan berbohong, jangan berdusta, jangan menipu, jangan berbelit jangan dendam. Kan begitu kan? Itu untuk kebaikan siapa? Kebaikan manusia. Apa saja Allah suruh kita lakukan, kita ada rasa tak abudi. Tak abud. Tunduk, patuhkan. Hikmah yang kita lakukan itu bukan untuk Allah. Dia kembali balik pada manusia. Contoh kita solat. Apakah kalau kita tidak semayang Allah itu rugi? Allah itu kurang? Allah tidak berkasa? Tidak. Apakah apabila kita tak hajur, kita kiam? Contohnya tadi, hitam dahi kita, Allah berlebih? Tidak. Kan begitu. Lebih dan kurang itu, ya, ia, ialah merujuk kepada manusia insan. Apalagi kalau kita bahas sifat insan. Sifat insan itu membawa dua makna. Satu insan itu membawa maksud nisyan kata al Quran. Nasiyah lupa. Kita perlu lupa saya Yang saya sebutkan malam ini, ingat pada malam ini, besok mungkin lupa. Apalagi kalau tak cantik, tengah, dianggur, ya. dia begitu, kan dia lupa. begitu, manusia pun lupa. Ya? Apabila manusia ya, tu lupa, maka risalah dakwah kena berjalan. Sebab itu Rasul dihantar atas maksud apa? Wa ma arsalna ka illa kafatan linnasi basyira wa nasira wa ma nasi la Kan begitu. Rasul dihantar kepada manusia untuk bawa kabar gembira tentang syurga, tentang rahmat, tentang nikmat, kan? Tentang rezeki, tentang kecantikan alam, kan? Benda yang bahagia. Kemudian dia juga menyebut tentang peringatan. To remind Because we are in the state of forgetfulness. Lupa kan begitu. Kita perlu diingat. Kadang-kadang ya kita ini ya lupa kerana uh, kita rasa kita hebat. Kita rasa kita kuat. Kita rasa kita sihat. Kita lupa pada Allah. Siapa yang beri kita kesihatan. Siapa yang beri kita rezeki. Yang menjadikan kita sihat. Kan kita lupa. Kemudian satu lagi sifat manusia. Iaitu ghafilun. Ghaflah. Iaitu lalai banyak di kalangan kita lalai. Terutama malam minggu ni, eh, ramai yang lalai. Kalau memang sesedari tidak lalai, berada di sini dalam majlis ilmu yang kita mohon Allah reda kepada kita, kan? Begitu. Apabila kita menjadi lalai kerana masa, kerana keremajaan, ya, kerana keinginan, kerana nafsu, kerana pangkat, kerana kedudukan, apa jadi pada manusia? Yang begitu. Jadi apabila manusia kurang, lupa dan lalai, Mesti datang penyelarasan, mesti datang pengajakan, mesti datang dakwah, mesti datang tarbiyah begitu, ya. Ustaz. Kedua, kita sebagai Khalifah, apabila Allah berikan kita kekuatan, status sebagai hamba, kita nak berperanan, kan begitu? Sebagai da'i, sebagai murabi, kita ini sebagai Khalifah. Al-Quran memberikan asas ini ja'ilun fil ardi Khalifah Nah, kita ni ketua, kita pemimpin, pemimpin yang bersifat murabi. Nah, ha, tajuk hari kan begitu. Kita ni pemimpin sifatnya pendidik. Kita tidak pernah putus asa, kita ada dajah kesabaran yang tinggi contohnya. Ha, ya. Kita sangka baik dekat orang. Kadang-kadang kita harapkan sekali berceramah besok, apa -apa, tak mungkin. Rasulullah berjuang 23 tahun di Mekah, di Madinah kan. Yang berubah, berubah. Yang tak berubah, tak berubah juga. Kan begitu. Sebab hidayah itu milik Allah. Kuasa Allah. Ya. Nah, kita jangan menjadi pula pengganti Tuhan. Nah, nak beri hidayah. Tidak. Sesuai. Asbab penyapa, kita. Kan begitu. ya. Tapi usaha kena datang daripada kita yang beri hidayah petunjuk yang mencetuskan kesedaran bila Allah Subhanahu wa taala begitu ya. Serta yang saya muliakan apabila Allah jadikan kita berstatus hamba kemudian diberikan kita peranan menyampaikan dakwah, memberikan pimpinan. Kita bertanya, apa pedomannya? Pesan Allah kepada kita, diberikan kita Al-Quran sebagai sumber ilmu. Sebut tadi Al-Quran sebagai hudan linna dan hudan lilmuttaqin kita baca surah Yasin Yasin wal Quran yang hakim inna kala min al mursalin Allah sirat al mustaqim al aziz al rahim sampai akhir ayat tapi di pangkal ayat sudah lihat. bila kita baca surah Yasin Allah yang maha mengetahui maksud Yasin